Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salati wa atamu taslimi ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana. اللهم آتِ نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا Wazidna ilma wa huda Amma ba' Qala al-shaykhul ma'allif Al-imamu hujjatul islami Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullah ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi Fil daraini amin Falamma faragha min qat'iha Raja'a ila qasdil ibadati Fa'idha awaridu Ta'tariduhu fat fata shaghalahu anil iqbali ala maqsudihi min al ibadati wa tasudduhu anit tafarrughi lidhalika kama yanbaghi fata amala fa idha hiya arbaatun alhamdulillah muslimin muslimat hadirin hadirat yang saya hormati Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik di dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama buistu liutammima makarimal akhlak. Hanya senya saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Pagi ini insya Allah kita akan menyambung pengajian kuliah subuh bulanan hari Sabtu yang ketiga menggunakan kitab Minhajul Abidin Jalan para Abid hasil tangan Al Imam Al Ghazali rahimahullah taala yang versi bahasa Arab kita sampai ke muka surat 7 ya eh, paragraf yang terakhir itu falamma faragha eh. dan untuk yang versi bahasa Melayu kita sampai ke muka surat 14 ya eh, paragraf yang terakhir juga ...tak kala dia selesai merentasi akobah-akobah penghalang tadi. Disebut sebagai akobatul awa'ik. Empat perkara yang kalau kita tidak kena gaya... ...menguruskannya, ia akan menghalang kita dari beribadah. Iaitu pertama, dunia. Yang kedua adalah manusia. Yang ketiga adalah syaitan. Dan yang keempat adalah nafsu kita sendiri. Jadi setelah dia berjaya mengatasi empat perkara ini lantas dia kembali kepada qasad yakni tujuan hendak mengerjakan ibadah tetapi tiba-tiba dia dapati datang gangguan-gangguan rintangan perkara-perkara yang mendatangi kehidupan seseorang warna-warna kehidupan tetapi tetap ianya mengganggu urusan ibadah sekiranya tidak ditangani maka gangguan atau rintangan itu membimbangkan hati dia menyebabkan dia tidak dapat menumpu sepenuhnya kepada maksud ibadah dan juga menyekat dirinya daripada mencurahkan sepenuh perhatian tafarrur maknanya melapangkan masa dia untuk beribadah tu terganggu tidak dapat dia memfokuskan sebagaimana yang sewajarnya oleh itu dia terus meneliti dan berfikir apa sebenarnya yang menyebabkan saya masih terhalang ini sehingga kemudiannya dia mendapati ada empat gangguan ataupun rintangan perkara-perkara yang sentiasa menuntut perhatian dalam kehidupan seseorang manusia ar rizku tutalibuhu an-nafsu bihi wa taqulu yang pertama adalah urusan rezeki. Setiap daripada manusia ni tak dapat tidak dia perlu kepada rezeki. Jadi urusan rezeki ni kadang-kadang menyebabkan dia tidak boleh fokus kepada ibadah. Dan nafsu kita juga memang perlu tertarik kepada rezeki. Watakulu la buddali min rizqin wa qiwamin. Saya tidak dapat lari bahawa saya itu perlu kepada rezeki dan kekuatan yang boleh membina tumbuh badan. Kalau tak makan macam mana? Makan kadang-kadang orang bagi alasan ambil rasuah, kata dia nak buat macam mana? Dan cari makan. Alasannya rezeki lah. Padahal insyaAllah dengan yang halal itu pun sudah memadai. Wakat tajaratu anid dunia Nah, tadi ketika merentasi akobah penghalang tadi, aku pun dah berlepas daripada dunia. Watafarat tu anil kholki. Aku juga telah beruzlah mengasingkan diri daripada manusia. Famin aina yaku nukiwami warizki. Maka daripada mana aku akan memperolehi kekuatan dan rezekiku. Jadi bimbang nak beribadah. Takut tak ada rezeki wasani al-aktharu min kulli shay'id yakhafuhu au yarjuhu au yuriduhu au yakrahuhu yang kedua adalah kebimbangan terhadap bahaya Akhtar ni boleh diterjemahkan sebagai bahaya atau mungkin lebih tepat risiko hidup kita ni ada risiko buat macam ni kita jadi elok ke jadi tak elok kita dah ambil tawaran kerja ni Bagus ke tak bagus Kita berkahwin dengan orang ni Nanti akan bawa kebahagiaan ke Atau penderitaan Kalau orang politik Aku masuk bertanding ni macam mana Aku nak join parti ni ke Parti satu lagi Aku nak lawan dia ni ke Aku kekal dengan jawatan aku Ini benda-benda yang Dikatakan aktor, risiko daripada setiap sesuatu lah yang kita nak lakukan ini sama ada dia merasa takut akan sesuatu keburukan atau dia mengharapkan sesuatu kebaikan atau dia ingin kepada sesuatu yang nak dilakukan atau dia benci kepadanya sebab kadang-kadang benda yang kita nak itu sebenarnya bawa keburukan itu risiko dia dan tidak jarang juga benda yang kita tak suka itulah sebenarnya yang bawa kebaikan pada hidup kita wa la yadri salahahu fi dhalika aw fasadahu padahal dia pun tak pasti adakah kebaikan pada perkara itu ataupun kerosakan di anna awaqibal umuri mubhamatan kerana natijah daripada urusan-urusan itu kabur bagi manusia ni kadang rasa macam ya ya lah nak dapat terlepas lagi kadang rasa macam tak dapat tiba-tiba dapat fayastaghilu qalbuhu biha maka hatinya jadi sibuk dengan urusan tadi fa innahu rubbama waqa'a fi fasadin aw mahlakatin bahkan sesungguhnya kadang-kadang dia itu akan terjatuh di dalam kerosakan dan juga kebinasaan ya pertama urusan rezeki kedua urusan risiko-risiko yang dia perlu uruskan wa salithu asyadail wal masaibi tun sabu alaihi min kulli janibin yang ketiga adalah kesusahan-kesusahan dan segala bala bencana yang terpacak di atas dirinya menikamnya dari segenap pihak kat sini pun ada kesusahan ya kat situ pun ada kepayahan sekarang ni orang duk bising harga barang mahal Dulu kan kita duk bayangkan ditanamkan dalam fikiran kita. Harga barang mahal ni sebab kita tak tukar kerajaan. kita kena turunkan dulu kerajaan yang sedia ada. Kalau kita turunkan kerajaan tu baru harga turun. Sangkaan kita lah dulu. Rupanya bila kita tukar banyak kali pun macam makin naik je. Mungkin kita pun tak sempat nak belajar ekonomi. kita sangka kan dengan kerajaan semata-mata harga tu akan naik akan turun ya? padahal kalau dari segi ekonomi yang paling basic demand and supply kan kalau permintaan tinggi supply kurang naiklah harga kalau supply banyak permintaan kurang turunlah harga macam satu masa dahulu harga durian turun teruk sebab durian banyak musim tu bulan puasa orang nak makan bila durian ni Paling-paling lepas berbuka sebelum sahur. Eh, lak, sebelum habis waktu sahur. Akhirnya jadi murah harga dia. Kerajaan masa tu kerajaan sama je. Tapi durian harga turun. Ya. Rupanya harga minyak jatuh bila? Ha. Masa PKP. Seringgit setengah ingat tak? Tapi tak adalah faedah sangat pun. Beria kita nak harga minyak turun seringgit setengah. Masa seringgit setengah tu lah kita tak boleh ke mana-mana. Kereta duduk parking start engine bagi panas je. Ya. Tak habis-habis minyak kita isi berbulan-bulan. Rupanya punya macam tu. Ha. Jadi kesusahan lah tu. Harga barang mahal, nak dapat kerja susah, ya. Menikam dirinya. Lagi pula kalau dia tu berpaling daripada makhluk tak nak ikut sangat manusia suruh buat macam ni kita tetap dengan prinsip ah kena lagi memerangi syaitan lagi dan menentang nafsu yang durjana Ya akibat dari itu semua betapa banyak kepahitan yang diteguknya betapa banyak kesusahan yang menghadang dirinya dan betapa banyak luka nestapa yang merundung hatinya dan betapa banyak bencana menimpa dirinya kadang, kadang orang sampai dah tak boleh fokus ibadah kerana mengingati kesusahan punya nak cari duit nak mengatasi harga mahal ni kadang sampai ada yang tak semayang sibuk dengan urusan ini namanya asyadaid kepayahan wal masaib ujian dan juga bala bencana Warrabi'u Anwa'ul qadai Minallahi subhanahu wa ta'ala Bilhulwi wal murri Taridu alaihi halan Fahala Wa nafsu tusari'u ila sukhti Wa tubadiru ila fitnati Yang keempat segala macam kodok, Ketentuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Yang berlaku pada diri kita Ini juga menguji kita sama ada kita boleh istiqomah di atas ibadah atau kita jadi sibuk menguruskan urusan-urusan ini. Kerana takdir Allah ni ada kalanya manis. Dan tidak jarang juga pahit. Yang berlaku pada dia daripada masa ke semasa. Padahal nafsu pula, dia cepat nak rasa marah. Ha, nafsu kita ni. Jangankan kata benda besar-besar. Ya. Jalan jam pun kita dah marah. Kita nak parking tak ada tempat pun, kita dah marah. Kemudian, nafsu pula bersegera untuk pergi kepada fitnah. Yang nak jadi fitnah bergaduhan tu cepat nafsu. Nak jadi perdamaian, nak jadi tenang tu nafsu tak suka. Pastak balat huha huna. Aqabatul awaridil arba'ah. Mugil surat 16. Eh? Ha, di sini, empat akabah gangguan menghadapi dirinya. Maka dia perlu merentasinya dengan empat perkara pula. Ha, Sama lah macam akabatul awa'ik tu. Kita nak berdepan dengan dunia dengan cara zuhud. Iaitu, letak dunia kat luar hati nak buang dunia tak boleh. Macam mana nak buang dunia kita sendiri duduk dalam dunia. Kita sendiri sebahagian daripada dunia. Tak boleh buang dunia. Zuhud tu buang dunia dari hati. Kemudian kalau manusia ada masa kita kena uzlah. Kalau sibuk sendiasa dengan manusia bila masa kita nak fokus pada ibadah. Kalau dengan syaitan itu kita nak kena ada amalan-amalan bergantung harap kepada Allah Taala. Kalau dengan nafsu kita nak ada takwa itu mendepani empat awa'iq. macam mana pula mendepani empat awarit perkara-perkara yang merintangi dan mengganggu kita fahtaja <tuh> ila qatiha bi arbaati asya Maka dia berhajat untuk merentasi akabah awarid ni dengan empat perkara. at ala Allahi subhanahu wa ta'ala fi maudhi'in rizki. Mendaklah dia bertawakal kepada Allah Ta'ala dalam urusan rizki. Bertawakal kepada Allah dalam urusan rizki bukan sebagaimana yang disalah sangka oleh sebahagian. Oleh kerana tawakal kata dia, dia duduk di rumah je lah. Rezeki secupak bukan nak jadi segantang, kata dia. Mana kamu tahu rezeki kamu secupak ke segantang? Keluar dulu. Usaha dulu. Berniaga dulu. Bekerja dulu. Jadi, tawakal ini bukan pada tidak berusaha. Tawakal ini adalah pada pergantungan hati. Walaupun dia keluar pagi, balik petang, dapat gaji, bayar hutang. Itulah rutin kebanyakan kita. Ya. Gaji dalam tangan tu satu je lah rasa banyak. Masuk besok ni dah bank potong untuk rumah. Lusa potong untuk kereta. Tulat buat keluar nak bayar gaji pula. Itu ini. Hmm. Tapi hati kena bulat yakin. Bahawa bukan usaha kita yang mendatangkan rezeki. Ada orang yang usaha. Jadi kaya. Tapi tak ada rezeki. Saya ingat uh, kisah yang diceritakan oleh satu orang dia ni trainer bahagian amla. Uh, sebab saya ada jadi jawatan kuasa syariah bank. Jadi antara yang ditekankan sangat kepada bank ni, eh, bank jangan jadi alat kepada money laundering. Uh, sebab dia ada konsep dia kata uh, KYC, uh, know your customer. Sebab kadang-kadang ada customer tu mereka sebenarnya dapat dirty money mereka dapat duit daripada aktiviti yang bercanggah dengan undang-undang. Tapi mereka akan buat money laundering dengan mereka itu buat aktiviti-aktiviti yang seolah-olahnya nampak legal. So bank akan jadi tempat ni. Masukkan duit keluar masuk keluar. Jadi buat kursus tentang AMLA anti money laundering. Jadi yang trainer tu dia ceritalah tentang satu kisah ahli perniagaan di Hong Kong kalau tidak silap saya satu orang ahli perniagaan masih muda lagi dan sangat kaya. Jadi biasalah orang kaya-kaya ni ada pakai driver, driver, staff-staff untuk bantu. Ya. Kita yang biasa-biasa ni, kitalah driver, kitalah penumpang, bawa diri sendiri. orang kaya sibuk, masa perjalanan tu dia macam-macam boleh jawab email, buat deal, apa semua. Jadi ada driver tapi takdir Allah dia ni tak panjang umur. Nah. Ya. Dah apa accident ke atau apa dia meninggal awal, muda lagi dah meninggal. Jadi driver ni tolonglah uh, madam dia ni isteri orang kaya ni. Tolong-tolong nak pula dia kahwin dengan reba dia. Ya. Jadi driver ni kahwin dengan janda kaya. Untunglah ya. Dah janda kaya mungkin beli motor besar sebiji untuk suami baru dia. Ya beli kereta mewah. Jadi dia cakap, dulu saya ingat saya bekerja untuk bos saya. Sekarang baru saya tahu, rupanya bos saya bekerja untuk saya. <guluh> bos dia kerja kumpul harta, dia yang dapat abuan. Ha, itu namanya rezeki. Ha, siapa, siapa tahu, siapa sangka. Itu pengalaman yang saya dengar dalam training. Yang pengalaman yang saya alami sendiri, mungkin saya pernah cerita. Yang berlaku tahun 1995. Uh, masa tu ibu saudara saya lahirkan anak kemudian takdir Allah dia kena apa dipanggil tumpah darah darah keluar terlalu banyak menyebabkan dia koma uh, masa tu di Subang Jaya SJMC jadi saya ibu saya kami ziarah lah uh, sebab ini adik pada ibu saya bila kami ziarah doktor uh, cakap terus terang dia dia kata adik puan ni cakap kat mak saya Adik Puan ni dah teruk kata doktor. Saya cadangkan banyakkan baca Yasin. Kalau doktor suruh baca Yasin, faham je lah. Ya. Maknanya, bagi segi, segi kajian perubatannya tu, tak ada harapan. Tak ada harapan. Jadi, saya ingat masa tu dalam lebih kurang 5-6 orang, ya, kami duduk di keliling katil hospital tu, kami pakat-pakat baca Yasin. Itu tahun 1995. Sekarang tahun 2023 Mak saudara saya masih hidup Yang baca Yasin semua dah meninggal Kecuali saya lah belum lagi Ini Saya masih bersaing dengan ibu saudara saya Ini Saya pergi dulu ke Beliau pergi dulu ke Tapi yang lain yang baca Yasin semua telah meninggal dunia Ya yeah. So, Poinnya apa? Poinnya adalah Berarti rezeki ibu saudara saya belum habis Memang doktor nampak teruk dah Memang dari segi usaha perubatan macam dah tak boleh nak bantu. Tapi kita yakin bahawa tidak akan meninggal seseorang selagi mana rezeki dia belum habis. Ha, tapi ada orang masih muda, sihat, kaya raya. Ya. Yeah. Meninggal dia yeah. ya, sebab rezeki dia dah habis. Sebab itu kita nak tenangkan diri kita dalam urusan rezeki ini. Bukan berarti kita tak bekerja. Silakan bekerja. Tapi kita yakin bahawa yang menanggung rezeki kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa tawhidi jalla wa azza fi mawdhi'il khatar. Kita berserah bulat-bulat kepada Allah Taala dalam urusan risiko ni. <Susik> Sikit uh, pengalaman ya saya nak pergi uh, haji pada yang haji yang baru-baru ni sebenarnya saya tidak ada lintasan pun nak pergi haji tahun ni cuma sebelum ini saya rajin lah ingatkan isteri saya sebab saya dah pergi haji Alhamdulillah dua, dua kali eh, sebelum tu dah lepas lah. cuma isteri saya belum jadi bila isteri saya ada cakap dia nak beli ni, dia nak beli tu saya kata okeylah tu cuma jangan lupa haji tak buat lagi tu ha, ingatkan dia lah tapi okeylah, okeylah, InsyaAllah macam, macam tu saja. Dia tak adalah beria sangat. Tapi inilah kata. Bila mana risiko dia boleh pergi haji tak pergi haji tu tinggi lah. Oh kalau ikut tabung haji, tahun bila lah. Mesti hidup atau dah meninggal kalau kira tahun yang dia beri tu. 2070 berapa dah. Ya. Tapi tiba-tiba tahun ni Allah campakkan dalam hati saya itu keinginan yang membuat-buat nak pergi haji. Sampai terbayang-bayang dah dia kata sujud di Arafah dan sebagainya. Uish. Sampai saya pula tak terkejar. Sebab dia nak pergi tu yang swasta. Yang swasta ni tahu sajalah. <laughs> Bukannya murah. Ya. Tengok dalam akaun macam macam tak nampak aku boleh pergi. Ya. Tapi hmm. saya cuma ingat satu perkara. Saya fikir kalau memang nama aku ada dalam senarai tetamu Allah Macam mana pun pasti aku akan sampai ke Arafah Dan kalau nama aku tak ada Macam mana usaha pun tak dapat Tapi lepas tu usaha lah Kita daftarlah dengan swasta ni Kita pergi kursus dia Kita tengok berapa kena bayar Dan tak macam mana Oleh kerana isteri saya ni Allah dah bagi dia semangat Dia usaha Dia usaha-usaha masih tak cukup. Jadi dia cakap kat saya, setakat tu lah dia boleh usaha. Yang lagi balance saya kena usaha pula. Dalam tempoh lebih kurang dalam 2 minggu atau 3 minggu lagi nak pergi lebih kurang. Yang tu yang saya tak faham. Tapi kerja Allah Ta'ala akhirnya cukup. Akhirnya cukup. Dan salah satu yang mencukupkan tu ada orang bagi. Dia bagi, dia kata memang Duit ni dia simpan untuk hantar adik dia pergi haji. Tapi adik dia belum nak pergi. Jadi memang duit ni untuk hantar orang pergi haji tadi? Ha, Jadi saya hadiah kat lah, ustaz. Itu oh, ada rezeki tu kata. Kata Tuhan Allah. Satu hal. Bak duit. Bak wisah pula. Yeah. Memanglah dia kata dia tak janji tapi dia akan usah lah kata dia. Usah punya usah lagi dua hari. Tarikh flight. Wisah tak dapat lagi. Dia macam mana Jadi Di sini saya Baca Hizib Bahar Hizib Bahar yang disusun oleh Imam Abu Hassan Ash-Shazili Dalam Hizib tu Antara kita minta Wasahir lana ya. kula, kula bahrin Pemudahkanlah segala lautan Ini macam Kamasakhtol, kamasakhortal Musa, Macam mana kau pemudahkan lautan untuk Nabi Musa? wasakhatan nar li ibrahim kau pemudahkan api untuk nabi ibrahim wasakhatal jibal al hadid li daud kau pemudahkan gunung ganang dan juga besi untuk nabi daud itulah antara bacaan-bacaannya dia baca sebelum subuh ya. sampai hujung wasallallahu alaihi wasallam Muhammad tu tiip, masuk mesej daripada syarikat tadi dia kata dah dapat visa <laughs> menangis dia eh? ya. Lepas tu, masuk saya pula dapat visa kemudian ibu motu tiga orang pergi daripada keluarga kami ada dalam rombongan tu petang tu nak naik flight pagi tu baru tahu dapat visa jadi bila kita fikir balik ini semua sebenarnya kata Tuhan Allah setakat mana kita boleh usaha dan ada diberitahu pada saya ada satu ustaz dia pergi haji lah tapi nak ceritanya nama tak ada dalam senarai Dah sampai di airport Jeddah. Nak masuk immigration, kan immigration nak tengok pasport. Pasport dia tertinggal dalam flight. Tak pergi. Balik semula. Ha, tu ceritanya. Padahal apa yang tak ada dah. Dah sampai di airport dah. Tapi ketentuan Allah Ta'ala mengatasi. Kita ni hanya usaha saja. Maka kita kena ada tafid. Serah bulat-bulat kepada Allah Ta'ala dengan tidak menafikan usaha dan ikhtiar. Wa sabri ila nuzuli dan sabarlah ketika berlakunya perkara-perkara yang menekan kita kesesahan-kesesahan tu sebab kalau kita tak sabar susah juga. Lah. Eh, orang yang tak sabar tu bukan dengan tak sabar tu dia jadi senang. Cuma bezanya kesusahan yang dihadapi di oleh orang yang sabar itu ada nilai pahala di sisi Allah Taala. Itu istimewa orang beriman Buruk ke baik ke kehidupan dia Baik juga Kenapa itu? Kalau baik, ya baiklah Dia syukur Syukur itu yang baik sebenarnya Kalau buruk, dia sabar Sabar itu yang baik Waridha inda nuzulil dan diredo ketika mana berlakunya takdir Allah Ta'ala Maniskah, pahitkah Kalau dia memandang itu takdir Allah Sabar Redha. Memang kadang-kadang kita diuji dengan kepahitan. Letih ya kita menelan kepahitan itu. Tapi kalau kita ingat ini adalah hakikatnya tidak akan berlaku kecuali dengan kehendak Allah, masa masa itu kita akan redha. Fa akhadha fi qat'i aqabati bi ta'ala <tuh> wa husni ta'yidihi. Maka dia pun teruslah merentasi akobah yang empat ini dengan izin Allah dan juga elok pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala wallahu a'lam next insyaallah di muka surat 8 eh, untuk yang bahasa Arab kemudian di muka surat 16 16 insyaallah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma syrah sudurana wa asin akhlaqana wa azim ujurana. Wa nawir kulubana binuri hidayatika. Kamana taradha binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillah rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Walafu minkum.